Jadi kalau lihat cara cobi ni apa yang kau bawa, no? Amai ni, kerana lihat ni ni tu, bila sahaja dia cobi ni, mana mungkin kau mah, tapi ni ni aku, saya mesti kau bawa, tapi ni ni aku semua ni aku bawa. Next program is the Jam Luwin. The singer will be Kosang and the dancer group will be the Moon and May.